Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nama saya Hanif Bedus. Hari ini kita ketemu kembali ya. So pada hari ini saya ingin memberikan penerangan Facebook Ads untuk beginner. Saya rasa ramai tengah menunggu bagaimana dan apakah itu Facebook Ads di mana saya akan terangkan secara teliti dan saya harap anda akan menontonnya dari permulaan hingga akhir ya. Kerana teknik membuat Facebook Ads ini mempunyai pelbagai teknik Tetapi saya akan berikan sedikit penerangan di mana cara betul untuk membuat Facebook Ads untuk beginner So anda tidak boleh sesuka hati membuat Facebook Ads kerana dia akan menelan duit anda jika anda salah menggunakan method yang betul Dan untuk pengetahuan Facebook Ads masih lagi merupakan satu iklan berbayar yang efektif di dunia Sebagai contohnya di Malaysia pengguna Facebook adalah lebih kurang 80% hingga 90% Dan di Asia juga kalau saya tak salah Malaysia adalah pengguna Facebook yang terbesar di Asia. Dan oleh itu kita harus mencuri peluang yang ada ini untuk mengiklankan produk kita dengan menggunakan iklan membayar melalui Facebook Ads Dan Facebook Ads ini juga memberikan pulangan yang baik untuk setiap iklan yang kita buat Biasa pulangannya jika anda keluar RM1 anda dapat RM3 dah. Biasa sebegitulah menurut calculation yang agak mudah lah. Tetapi ramai juga yang gagal dalam membuat Facebook Ads dan sering salahkan Facebook kerana tidak memberikan pulangan yang baik untuk mereka. Ini adalah kerana anda tidak memahami bagaimana untuk menggunakan Facebook Ads yang betul Facebook Ads ini sebenarnya untuk pengetahuan dia bukan sebuah jika buat iklan satu iklan itu bukan dia memerlukan beberapa iklan dipanggil retargeting atau targeting di mana iklan yang pertama tu bukanlah iklan yang kita nak iklan yang menghasilkan revenue adalah iklan yang nombor 2 dan iklan yang nombor 3 itu dipanggil targeting di mana kita memilih kita telah mendapat penjual atau pembaca yang telah memahami siapakah kita. Okey, so tak apa, anda mungkin kurang faham tentang perkara ini. So saya akan terangkanlah dengan detail apa itu Facebook Ads So saya jangkakan video ini agak panjang. Sila menonton hingga akhir jika anda ingin memahami asas untuk membuat Facebook Ads yang betul. Anda akan boleh membuat Facebook Ads jika anda telah memahami cara jalan kerja Facebook Ads itu sendiri So anda kena menonton sampai habis juga. Okey. Alright, mari kita memula pada saya telah siapkan ni slide untuk kita terangkan lah. Okey. Yang pertama jika anda punya pengalaman menggunakan Facebook Ads, anda tentu telah menggunakan sistem boost di Facebook, betul? Ramai menganggap menggunakan boost di Facebook ini contohnya yang ini Ini adalah Facebook saya di Business Delivery dan sebagai contoh saya membuat satu artikel di sini dan saya nak artikel ini diiklankan di Facebook So saya akan menggunakan sistem boost kat sini Boost ini saya akan biasa orang buat macam ni lah akan boostkan benda ni. So akan tekan klik sini Di klik sini akan keluar benda ni lah So anda akan pergi ke website ke atau anda pergi atas mesej kerja anda lah kalau anda nak lah. So saya hantar ke website saya dan biasanya sampai RM10 terus saya boost saja. Saya baca macam itulah. Biasanya orang kan buat begitu untuk mengiklankan produk atau mengiklankan artikel mereka menggunakan sistem boost. Tetapi anda kena faham sistem boost ini bukan untuk buat sales Dia hanya untuk orang kata untuk engagement, dapatkan like, dapatkan komen atau share. Jika anda menjual produk menggunakan boost, dia tidak akan memberi anda sale apa-apa pun So tak guna anda buat boost kecuali anda dapatkan Facebook pages awak dapat like yang banyak, mungkin menggunakan boost Alright, so artinya untuk boost post ni dia menggunakan 3 objektif campaign saja like, comment atau share lah atau brand awareness. Audience pun smaller sebab dia menggunakan kalau lihat dia kalau audience ni pun ada
pengisiannya agak susah lah. So anda akan biasa pilih smart audience lah, di mana Facebook memberikan satu aplikasi di mana ada kita mau ada pening dia akan carikan untuk anda apa ni audience yang sesuai untuk anda lah. Pun senang kata dia lah sebenarnya. Dan tak ada option untuk kreatif kamu punya ads lebih cantik lagi. Okay, dan juga limited budging dan schedule option. So untuk boost post ni jangan kamu gunakan jika anda ingin membuat iklan di Facebook. Jangan guna lagi. Jangan guna. Okey, saya nak nasihat kepada anda, jika anda pernah gunakan dia, tolong tutup dan jangan pakai. Sebetul-betulnya untuk Facebook Ads yang betul, anda harus menggunakan Ads Manager. Ni dia, Facebook Ads. Di mana ini 11 kempen, Ads audience size lebih besar. Ini semua saya akan jelaskan dengan teliti apabila kita membuat saya tunjukkan contoh buat iklan membayar menggunakan Facebook. So pada hari ini saya ingin jelaskan cara kerja Facebook Ads itu sendiri, di mana anda boleh mengenesis. Anda faham cara ni, anda dah boleh buat berbagai-bagai iklan dengan amat yang mudah sekali. So apa tu Facebook Ads yang betul? Ada menggunakan Ads Manager. So kita guna Ads Manager yang ini. So ini adalah interface untuk Ads Manager. So dia punya 11 objektif. Tadi ada 3 reach, brand dengan engagement tadi yang menggunakan boost. Tapi sebenarnya tempat macam-macam. Ada traffic, ada video, ada lead generation, dan jika anda mendapatkan conversion dan dapatkan sales, biasa kita pakai yang inilah, atau pakai traffic. Biasa kita pakai ni atau convention untuk dapatkan sales, membawa barangan sales. So ini adalah cara yang betul untuk membuat iklan berbayar menggunakan Facebook, menggunakan Ads Manager. Facebook businessfacebook.com Ads Manager ni dia. Anda pakai yang ini, anda kena pakai ini, anda klik, anda buat boleh buat iklan tu. Tapi jangan risau, saya akan terangkan bagaimana untuk membuatnya nanti. Tapi back to basic. Sebelum kita buat sesuatu, kita harus punya basic atau knowledge asas apa tu Facebook Ads. So saya akan jelaskan kepada anda dengan jelas. So artinya boost jangan pakai. Boost jangan pakai, kita harus menggunakan ini. So dalam membuat Facebook Ads, dia terdapat 3 istilah yang mesti anda fahami sebenarnya. Dia panggil sales funnels Facebook. Ini adalah yang betul, di mana dia panggil targeting. Ini adalah cara yang selalu digunakan oleh semua agensi-agensi yang membuat iklan berbayar menggunakan Facebook. Kadang-kadang kita bayar pada agensi untuk buat iklan kan. Tapi ini caranya. Dia panggil tofu, mofu dan bofu. Dia macam sales funnel yang bentuk terowong atau corong. Di mana ini adalah sebenarnya sales yang berlaku. So tofu, mofu dan bofu. So tofu ni, ini maksud tofu. So tofu dipanggil top funnel, mofu dipanggil middle funnel, dan bofu dipanggil bottom funnel. Okey, ini dia lah. Okey, so ini iklan yang pertama yang anda akan buat, di mana anda akan memberikan penerangan tentang produk anda. Apakah kelebihan produk anda dan apa yang boleh selesaikan. Ini bagi awareness untuk iklan anda. Okey. Yang kedua ni, satu iklan lagi anda buat di mana ada demonstrate keunikan produk anda, dan juga artinya dengan testimoni yang apa kelebihan produk anda. Okey. Yang ketiga, inilah anda memberikan offer atau price produk anda sendiri. So bila anda membuat iklan untuk produk anda tidak menjual di sini, anda menjual di sini. Consultation stage, anda terangkan testimoni, social proof anda, kehebatan produk ini. Yang ini menerangkan masalah dan cara menyelesaikan masalah menggunakan produk itu. Dan ketiga sekali, anda memberikan penonton atau yang melihat iklan anda untuk membeli produk itu. Okey. Masih tak faham lagi tidak apa, teruskan menonton video ni baru faham. So kenapa anda harus buat 3 funnel? Artinya 3 funnel bermaksud 3 iklan. 3 iklan berbayar yang harus anda buat simultaneously, continuously, di mana harus dibuat secara serentak. So okey, katakan anda menjual obat semut lah. Saya suka gunakan obat semut lah. Anda buat iklan di Facebook Ads. Sebenarnya saya tanya kepada anda, ada siapakah yang kenal apa tu obat semut?
tak ada orang yang kenal apa tu buat semut. Dan itu datangnya top funnel di mana semalam saya ketawa sedikit rasanya wife pandang masa buat video ni. Teruk lah dia. Okey, kita sambung kembali top funnel di mana orang tak kenal anda sebenarnya nak mengiklankan ini di Facebook secara luas anda gunakan audience yang besar, anda buat iklan dia dipanggil cold traffic trafik yang sejuk di mana anda beriklan pada sesiapa yang tak mengenal. So nasiblah. So artinya anda buat video orang tak kenal anda buat video terangkan. Yang kedua, melalui top funnel ni ada orang yang menonton video anda sebanyak 25%. Ni kelebihan Facebook anda boleh extract data pada mereka. Anda buat video tentang obat semut, lepas tu anda nak tahu daripada 1 juta orang yang menonton video ni berapa persen kan yang telah menonton, berapa persen kah? Saya nak 25% yang telah menonton video saya. So kita ambil data ni, kita buat iklan hanya untuk orang yang telah menonton 25% daripada cold traffic ni. Faham maksud saya? Boleh buat ke bang? Boleh. Itulah kelebihan Facebook. Kita target audience yang telah menonton video anda sebanyak 20%. Ini dipanggil warm traffic. Okey. Pada masa ini tidak wujud sales jugalah. Anda buat satu iklan yang lain di mana anda menerangkan tentang testimoni anda, social pro anda seperti tadi lah. Untuk cold traffic anda terangkan tentang kehebatan produk ini, apa yang bisa selesaikan, apa yang obat ni boleh lakukan untuk anda. Lepas tu yang anda buat satu iklan lagi, anda menerangkan testimoni social proof tentang bagaimana benefit dia untuk untuk obat semut tersebut. Lepas tu awak buat video lagi kecil. So video merupakan satu platform atau satu media yang paling baik lah jika untuk membuat Facebook ads selain pada untuk paling terbaik lah. So saya cadang awak video lah. Image pun okey, tapi image kita tak boleh nak ambil data pada situ. Dapat buat video ni kata warm traffic, awak ambil lagi 25% orang yang telah menonton video di middle funnel ni dan iklankan di bawah ni. So artinya 25% sini adalah orang yang telah menonton, dipanggil sebagai hot traffic. Okay, so anda berikan iklan antara kepada golongan ini dan anda terangkan harga dia, offer yang anda akan berikan jika anda beli produk ini. Anda faham maksud saya? So kata ini pada 1 juta cold traffic ini, 1 juta orang, 25% ambil 250,000 orang telah menonton video ini. Dari 250,000 orang telah menonton video ini, anda ambil lagi 25%, artinya lebih kurang dalam 75,000 orang telah menonton video ini. Inilah iklan yang anda berikan kepada mereka. Saya agak 75,000, saya lupa matematik anda. Itulah namanya sales funnel Facebook ads. Okay. Lepas tu orang beli, ini assistant customer lah kita. Ini kita akan pergi nanti. Ini contohnya. Okay. Tofu, di mana anda buat satu iklan untuk semua orang, broad audience. Anda buat video lebih kurang 10 second. Dan 25%, 50%, 75%, boleh pilih lah mana awak nak lah. Biasa kita ambil 50% atau 25%. Sebab kalau ambil terlalu tinggi sampai 75%, kita takut kita punya jumlah target audience akan jadi kecil lah. So kita ambil 25%, kita buat satu iklan lagi, di mana large audience 100,000, 10,000 daripada 100,000 orang ini yang telah menonton video ini sebanyak 25%, anda iklankan untuk mereka. Yang anda kena ingat mereka telah menonton video yang pertama ni sebenarnya, betul. Anda atau video kedua ni untuk orang. So artinya, hai, untuk video kedua ni biasa anda buat video macam ni. Hai, selamat, terima kasih kerana anda telah menonton video pertama saya mengenai obat semut. So saya ingin menjelaskan lagi tentang obat semut ini. Sebenarnya ini testimoni yang cukup hebat untuk anda semua. Ni macam itulah contoh So, sebab mereka mesti kenal lah. Sebab ini anda tak tahu mereka telah menonton video ni. Sebab dia telah menonton 20%. Ingat tak? 10%, 10 second 20% banyak tu. Dia telah menonton, nanti anda telah ambil, baru mereka ke sini. Lepas anda buat lah video lebih panjang sikit, 30-60 second. Problem, statement, value ni contoh ni. Anda buat iklan lagi. Masa ni sale dah berlaku dah ni.
Dalam Mofu ni saya sudah berlaku. Lepas tu anda buat satu iklan lagi untuk mereka. Dia ada boleh 60 second. Iklan lebih panjang sikit. Dia kasih offer dan juga call to action lah. Shop now. Buy now. 1,000 orang pada 10,000 ni. Artinya kita mengecilkan jumlah audience daripada 100,000 ke 10,000 kepada 1,000 orang membuat iklan ni. So iklan ni biasa berjalan secara continuous, secara terus menerus, dan sale anda paling banyak adalah di sini. Anda akan dapat sale di sini. Inilah cara membuat iklan. Anda tak boleh terus jumpa orang. Katakanlah sebagai contoh, saya ingin beritahu anda mempunyai minat perempuan tu lah. Anda seorang lelaki, anda minat seorang wanita tu, anda terus pergi, hai saya suka awak, boleh ke? Tak boleh kan? Pertama, anda harus ajak dia keluar dulu. Anda ajak keluar, harus tunjukkan perwatakan yang baik kan? Ada seorang lelaki yang baik, kemas, kasih dia menarik minat awak. Kedua, bawa ajak dia keluar, ajak minum air, tengok wayang. Itu nombor 2, start nombor 2. Itu proses pengenalan, di mana dia mengenali awak. Proses nombor 1 adalah bagaimana untuk menunjukkan diri anda kepada dia, kepada wanita tersebut. Dan nombor 3, baru awak boleh melamar dia. Saya suka dengan awak, saya nak nikah dengan awak. Itu proses dia. Sama saja macam Facebook Ads. Macam bercinta lah, sama saja. Bercinta sampai kahwin, ada step dia. Sama juga kita nak menjual produk kita kepada orang yang tidak kenali sampai dikenali anda. Anda tak akan beli orang produk yang anda tak yakin betul. So, anda perlu tunjukkan 2-3 iklan pada orang yang sama supaya dia mengenali anda. Okey, itu caranya Facebook kita berjalan menggunakan funnel, tofu, bofu dan tajuk salah minta maaf. Tofu, mofu dan bofu. Ini cara yang betul untuk buat iklan di Facebook Ads. Alright. Selepas tu ada juga funnel lebih kompleks di mana anda buat sampai 3 iklan, 3 set. Set ini dengan membuat video, carousel, atau membuat slideshow, atau membuat instant preview, membuat image, lebih banyak lagi 2-3 iklan serentak kita buat dengan audience yang berbeza. So banyak cara. Ini contoh cara-cara tengok Facebook Ads funnel. Anda harus mempunyai sistem jika nak buat Facebook Ads dengan cara yang betul. Itu saya beritahu, jangan buat saja iklan sesuka hati. Dengan satu iklan awak expect awak buat iklan, dengan satu iklan awak boleh expectkan awak ada dapat jualan ke? Tak boleh. Awak takkan dapat jualan dengan satu iklan saja. Anda harus buat funnel ni. Sistem funnel di Facebook untuk membuat jualan yang tepat dan banyak. Dan inilah cara yang kelebihan Facebook di mana mereka punya data dan algoritma yang cukup bagus. Anda tak perlu risau dia boleh kenal siapa yang tengok video anda, dia boleh kenal siapa yang pergi website ini, dia boleh kenal siapa yang selalu share atau engage dengan post anda. Diorang tahu semua tu. So anda anggap diorang mana pandai. AI mereka cukup power. So jangan tanya macam mana ni diorang boleh tahu dia telah nonton video saya banyak 25% atau 50%. Diorang tahu. Diorang cukup tahu. So awak jangan tanya saya soalan tu, awak anggap diorang tahu. Sebab memang diorang tahu pun. Sebab tu kadang-kadang anda pergi ni, contoh awak tengok iklan di Facebook contoh atau di Google lah. Anda lihat bola sepak, nak beli bola atau nak beli pencetak muka. Awak dah macam pergi Facebook nampak dia lagi. Awak pergi Google nampak dia. Awak main game, ada juga iklan sama ikut awak berterusan. Ini dinamakan sales funnel. Mana iklan tu mengikuti awak ke mana saja awak pergi. Kan? Bayangkan satu hari sampai 7 kali tunjuk iklan yang sama. Awak pergi Facebook nampak, pergi Instagram nampak, pergi Google nampak, pergi main game pun nampak lagi iklan ni. Anda akan terpengaruh lah. Itu namakan iklan. Mengulang-ulang ditunjuk kepada anda. Inilah namanya funnel retargeting untuk anda. Faham Sebab kenapa iklan dia berikut anda? Disebabkan jumlah audiens yang makin berkurangan. Dan iklan berikut anda berkali-kali sebab mereka tahu anda telah menonton video ni, meaning anda adalah pembeli yang berpotensi. Dia akan ikut anda. Inilah caranya untuk buat Facebook Ads menggunakan sistem tofu, mofu dan bofu. Dan biasanya kalau kita ni kedai Shopee, kita menggunakan cukup dua ni dah. Tofu dan mofu. Okey. So inilah pengenalan penjelasan saya dengan cara yang betul menggunakan Facebook Ads
dengan teknik dia panggil tofu, mofu dan bofu, iaitu sistem servana dalam buyer journey, perjalanan buyer kita bawa dia berjalan mengenali kita punya produk dengan cara step by step, bukan terus terjun dan jual kan. Macam bercinta saya kata tadi kan. Ini adalah caranya. So, bila kita telah mengenali tofu, bofu dan mofu ni, okey, anda dapat 3 iklan ni, atau 2 iklan pun cukup untuk saya, untuk mulaan 2 iklan, atau anda boleh buat satu untuk top funnel, 3 iklan untuk dapatkan audience yang lebih besar kan. Sebab ini yang paling penting kan, dapatkan audience lebih besar, baru buat iklan yang kecil ni kan. So, boleh. So, anda faham So, cuma masalahnya adalah kos untuk membuat ads ni So, anda katakan anda gunakan ni RM5, RM5, berapa ringgit dah telah loss. RM15 satu hari dah kan untuk iklan ni. So, jika anda punya bajet yang cukup atau anda punya bajet yang kurang, bajet paling kurang pun RM10 satu hari lah anda perlu ada untuk membuat benda ni Okey, saya tunjukkan saya menggunakan sistem tofu untuk YouTube saya Sekejap saya tunjukkan. Okey, ini adalah Ads Manager saya, di mana saya buat sesuka lah untuk YouTube dan juga YouTube channel lah. So, ini adalah tofu saya. Ini adalah mofu bofu saya tak buat. So, YouTube channel ni mari kita tengok apa saya buat. So, saya telah membuat, saya gunakan RM5 saja bajet untuk iklan ni, sebab iklan suka-suka saja. Okey. So, saya membuat iklan ni. Saya menjadi pentang di mana saya beri pengenalan tentang apa itu YouTube channel saya pada iklan, dan saya rasa ada yang telah subscribe YouTube iklan saya sebelum ni Saya menggunakan sistem tofu dan mofu lah contoh So, saya buat iklan ni untuk semua orang memahami apa tu saya jalankan. Pernah tengok video ni? Saya sampai yang subscribe. Okey, lepas saya buat video ni, saya menggunakan audience saya kat sini. Audience saya. Okey, ni dia. Audience saya sudah bajet RM5 Anda menggunakan audience saya kat sini. So, artinya kalau sesiapa yang telah menonton 75% pada YouTube channel ni, ia tidak akan tunjukkan lagi. Okey, ditunjukkan lagi. Dan ini janda-janda yang saya gunakan. Alright tu, setelah buat benda ni, saya pergi pula ke retargeting, di mana orang yang telah menonton 70% video saya ini akan saya targetkan kembali untuk ingatkan mereka supaya subscribe YouTube saya. Abang ni, kenapa abang ni buang duit untuk buat subscribe YouTube? Itu adalah, inilah contohnya saya buat lah. Saya nak cepatkan view lah di atau subscribe YouTube. Masing-masing memang rugi pun buat benda ni, sebab dia tak ada pulangan, tapi for fun So, artinya saya terangkan lebih jelas lagi. Masa-masa ini saya punya iklan panjang sikit, tak ada masalah, kerana ini adalah warm audience. Sebab yang telah tengok iklan pertama saya tadi kan, 75% saya masuk dia ke sini, yang 70% tu saya kejar dia mana kalau anda tengok pada sini, maaf ini dia YouTube yang telah menonton 25% view saya, 25% yang telah menonton 25%, dia akan melihat iklan ini. Manakala yang telah menonton iklan pertama tu tak dapat lagi lah, dah dapat iklan ni. Artinya jumlah audiens saya semakin kecil lah, yang menonton 20% je. So, ini iklan akan kejar dia lah, akan kejar dia ke mana-mana dia pergi. Sebab saja dia klik je, iklan yang kejar dia. Ini dia panggil retargeting So, artinya saya lebih detail lah. Tadi saya tulis tutorial online, saya bercakap lebih terbuka. Sebab dia telah menonton video pertama saya, dia dah kenal, itu iklan tentang tutorial untuk online Shopee dengan e-commerce. So, artinya tak perlu saya terangkan kembali apa tu tutorial online e-commerce. So, saya terus pergi straight to the point untuk retargeting. So, kalau saya ada bajet lagi, saya akan buat satu lagi iklan, dia panggil bofu lah. So, dia bofu, saya boleh memberikan e-book percuma ke apa, terpulang pada anda untuk membuat teknik-teknik ni. Tetapi yang pastinya harus ada menggunakan 3 step. Satu step untuk buat jualan, anda buat atau iklan menggunakan modal RM100 satu hari pun untuk yang ini.
anda tidak akan dapat sales. Sales akan datang daripada ini targeting, retargeting. Ini sales yang datang di sini. Bukan datang pada tofu, datang pada mofu atau bofu. Inilah yang kita nak, warm audience dan hot audience, bukan daripada cool audience. Okay, so saya harap anda telah memahami apa itu Facebook Ads untuk beginner. So saya simpulkan kembali, untuk Facebook Ads jangan gunakan boost system di Facebook Ads kerana dia menggunakan 3 elemen saja, iaitu untuk like, share dan engagement. So dia bukan untuk dapatkan sales. Untuk tambahkan like untuk post anda boleh lah. Yang kedua, dia harus menggunakan sales funnel untuk menarik penjual mengikuti perjalanan produk anda supaya dia kenal produk anda dengan lebih detail lagi, dengan cara yang sopan santun dan juga tidak terburu-buru. Di mana iklan pertama adalah proses pengenalan. Iklan kedua adalah proses menunjukkan produk itu adalah baik dengan social, dengan testimoni. Iklan ketiga adalah memberikan terus kepada jualan. Kita terus jual pada mereka dengan offer yang kita berikan, dengan price barang tersebut. Itulah cara kita membawa kita punya penjual berjalan dengan betul. Macam bercinta lah terkatakan tadi kan, betul itu caranya. Jika anda pernah bercinta dan pernah kena mengurat, artinya anda nak mengurat awet itu ada strategi kan. Sama dengan Facebook Ads ada strategi. Tidak boleh terburu-buru, nanti kena tampau dengan awet tu kan. Sama juga dengan Facebook Ads. Dia tengok tiba-tiba awak iklan, belilah RM20 barang ini. Awak nak beli ke? Sudahlah bohong. Sebab awak tak kenal dia. Betul. Sama dengan bercinta, tak kenal dia. So awak nak kenalkan produk ini dengan cara yang tersusun. Itu namanya sales funnels yang betul. Okey. Termasuk jika kita nak berniaga di Shopee, kita ada berniaga secara terburu-buru. Kita ada sales funnel kita ya. Di mana saya ada buat e-book kan. Shopee Funnel Simulator. Itu cara dia. Cara yang tersusun. Lambat, yes. Makan masa, yes. Sebab ada perlu strategi, perlu membuat iklan, perlu ambil material iklan yang betul, video yang betul, copywriting yang betul, memilih trafik atau objektif yang betul, baru anda buat iklan tersebut. Anda perlu ada semua material ni, baru anda buat iklan. Itu cara yang betul. Okey. Tetapi Facebook Ads memang satu iklan membayar dengan sistem algoritma yang cukup power dan ramai agensi yang menggunakannya memang menjana ROI 3 kali ganda hingga 5 kali ganda. Pernah terbukti. Okeylah. Sekian, terima kasih kepada saya. Saya harap anda faham. Jika anda tak faham, anda boleh komen di bawah ni, bertanya saya apa itu Facebook Ads. Dengan ability saya akan jelaskan atau saya buat video untuk anda untuk terangkan lebih lanjut lagi. Bagaimanapun ini adalah video untuk beginner saja. So saya akan terus membuat bagaimana untuk menggunakan Ads Manager dengan lebih lengkap untuk anda. So bagaimanapun anda boleh tanya anytime, dan jangan lupa nak bertanya kena dah subscribe YouTube channel saya untuk belakang maklumat berlanjut. Okey, sekian, terima kasih dan assalamualaikum.